ka, mga na tayo. Ha? Mga na manay na. Ada barang. Kemana? Ikan terbang, ikan baju. Ombaknya terlalu besar kawan. Eh kala sini wey. Tumbo wey boy. Cakalang.
tadi. Nah, Leo. Eh, kaji belanda melendari le. Masih segar-segar, masih berdarah ya. Ada orang. Mina, di mana dua nih kau deh? Wow, mantap. Bagian ikan. Cara ngepak kami. Thank you.
Bye.